Untuk mengawasi aktiviti perniagaan perkhidmatan wang termasuk perniagaan perkiriman wang. Dan Nota 731 ini adalah bertujuan untuk memastikan perkembangan industri perniagaan perkhidmatan wang yang tersusun serta untuk memperkukuhkan keutuhan industri supaya tidak disalahgunakan untuk jenayah kewangan dan aktiviti haram yang lain. Dan di bawah Akta 731 ini, peserta-peserta industri itu mesti dilesenkan oleh Bank Negara Malaysia dan dikendaki mematuhi keperluan undang-undang dan pengawasseliaan dalam menjalankan aktiviti penerimaan wang. Ini termasuk keperluan pencegahan pengubahan wang haram dan pencegahan pembiayaan keganasan anti-money laundering dan combating the financing of terrorism dengan izin. Terutamanya pelaksanaan langkah usaha wajar iaitu due diligence dengan izin ke atas pelanggan serta penyelenggaraan rekod berkenaan serta transaksi perniagaan penerimaan wang bagi melindungi pengendali penerimaan wang daripada digunakan sebagai perantara untuk aktiviti penghantaran wang haram. Sebagai suatu langkah pengawalan, BNM, Bank Negara Malaysia, juga menetapkan had transaksi bagi penerimaan wang keluar oleh seorang individu tidak boleh melebihi RM50,000 Malaysia setiap hari. Di samping itu, pengendali tersebut juga dikendaki untuk mengemukakan statistik transaksi secara berkala kepada Bank Negara Malaysia. Terima kasih. Soalan tambahan pertama. Terima kasih Yang Dipertua, terima kasih Timbalan Menteri. Isu keluarnya duit daripada negara kita dengan angka yang sangat besar ini tentulah menarik perhatian rakyat Malaysia sendiri. Kerana angkanya seperti dicatatkan sekitar 30 hingga 40 bilion setahun. Ya, kita faham bahawa kerajaan telah menyediakan pelbagai langkah untuk mengawal tidak berlakunya pengubahan wang haram. Tetapi sejauh mana pula kerajaan mendapat manfaat daripada pengeluaran duit tadi menerusi cukai yang dikenakan kepada warga asing atau juga pemantauan terhadap duit-duit yang tidak diisytiharkan yang keluar dengan cara yang tidak tidak menerusi money changer dan sebagainya. Terima kasih, Mursyid. Terima kasih atas soalan susulan. Ya, pandangan pelaksanaan yang saya katakan tadi aktiviti pengguna wang tanpa lesen merupakan suatu kesalahan sebenarnya di bawah Akta 731 dan Bank Negara Malaysia juga meningkatkan aktiviti pengawasan surveillance dengan izin bagi mengenal pasti pengendali yang tidak sah serta menambah baik keupayaan pemantauan dengan menggunakan pakai analisis data atau data analytics dengan izin bagi mengenal pasti risiko dalam industri dan mengesan transaksi-transaksi yang mencurigakan dengan lebih berkesan dan langkah untuk meningkatkan keberkesanan penguatkuasaan juga sedang diambil melalui penambahbaikan terhadap Akta 731 untuk memastikan tindakan penguatkuasaan yang lebih cekap dan punitif supaya kita dapat mencegah aktiviti perniagaan pengiriman wang yang tidak sah. Dan setakat akhir bulan Disember 2021 sebanyak 42 pengendali pengiriman wang yang bukan bank telah dilesenkan di bawah Akta 731 yang menyediakan perkhidmatan tersebut melalui 1,410 premises di seluruh negara dan secara atas talian. Terima kasih.